Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mulin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa la illa billahi la'aliyyil al azim amma ba' Sedang penonton yang dirahmati Allah dalam ruangan Mari Mengaji Bersama Menteri pada malam ni Sekali lagi kita akan bincang dalam kitab Imam Pak Mazhab Di mana saya akan bincang berkenaan dengan Imam Ash-Syafi'i Rahimahullah Di mana dalam tajuk pada malam ni kita nak bincang berkenaan perkembangan Mazhab Syafi'i Macam mana tersebarnya Ibn Khaldun Rahimahullah menyatakan Adapun permulaan tersebarnya mazhab Syafi'i maka pengikutnya di negeri Mesir yang paling banyak daripada tempat lain. Antara puncanya kerana Imam Syafi'i menghabiskan usianya di Mesir di samping mengajar kepada murid-murid yang setia kepadanya. Tersebar mazhabnya di Iraq, Khurasan dan negara-negara sekitarnya mereka membahagi antara mazhab Hanafi pada urusan fatwa dan pengajaran pada banyak tempat sehingga banyak majlis-majlis perdebatan antara mereka juga kitab-kitab khalifah dikarang dengan pelbagai kitab-kitab khilafah dikarang uh, Khilafiah dikarang dengan pelbagai istidlal cara mengambil dalil dan hujah kemudian dia ajar semuanya sama ada sebelah timur ataupun pelusuk tempat dikatakan yang mengembangkan mazhabnya di Iraq ialah Al-Hasan Ibn Muhammad Al-Zafarani dan juga Imam Abu Ali Hussein Ibn Ali Al-Karabisi. Itu di di Iraq. Ketika Imam Syafi'i berada di Mesir, beliau telah bersama dengan Ibn Abdul Hakam sehingga ramai di kalangan keluarga Abdul Hakam mengambil mazhabnya. Termasuk Ash'hub, Ibn Qasim, Ibn Al-Haris, Ibn Miskin dan lain-lain lagi. Seterusnya, fiqh ahli sunnah lenyap di Mesir dengan munculnya kerajaan Rafidah. Apabila dikuasai oleh Salahuddin Al-Ayubi, barulah Fik Syafi'i dan sahabatnya kembali bertakhta daripada ahli Iraq dan Syam. Mengikut riwayat ulama yang menyebarkan mazhab Syafi'i di Syam ialah Abu Zur'ah, Muhammad ibn Usman Ad-Dimashqi yang meninggal dunia pada tahun 301 Hijrah. Sehingga mazhab Syafi'i berkembang dan berpengaruh di sana. Beliau memberi hadiah sebanyak 100 dinar bagi siapa yang menghafal kitab Mukhtasar Imam Muzani. Sedangkan sebelum itu penduduk Syam menganut mazhab Imam Al-Auza'i. Diriwayatkan pada abad ke-4 Hijrah kebanyakan ulama fiqh Syam telah menganut mazhab Syafi'i. Tak ada lagi ulama yang menganut mazhab Maliki dan mazhab Daud Az-Zahiri. Di samping itu munculnya tokoh-tokoh yang terkenal seperti Imam Nawawi, Izzuddin bin Abdul Salam, di Syam, kemudian Ibn Rafah di Mesir, termasuk Taqiyuddin Ibn Daki Al-I, Taqiyuddin As-Subki, sehinggalah kepada Syekhul Islam di zamannya, iaitu Sirajuddin Al-Bulqini, yang ketika itu mazhab Syafi'i adalah mazhab yang terbesar di Mesir. Tambah pula ramai tokoh ulama yang terkemuka berpegang kepada mazhab Syafi'i. Syekh Manna Qattan melalui kitabnya Tarikh At-Tashriq Al-Islami berkata Ibnu Khaldun dalam Muqaddimah berkata adapun iman Syafi'i pengikutnya yang paling kuat di negeri Mesir yang paling banyak dan juga tersebar luas di Iraq, Parsi di belakang sungai Khurasan sana dan juga di Syam. Adapun di sebelah Nusantara kebanyakan pengikut yang berpegang dengan fahaman mazhab syafi'i berdasarkan kepada beberapa faktor mazhab yang disebarkan oleh pendakwah adalah mazhab syafi'i kalau daripada yamang tu memang banyak mazhab syafi'i raja juga bermazhab dengan mazhab syafi'i annasu ala dini mulukihim tuan-tuan guru dan para ulama juga bermazhab syafi'i kita orang-orang Malaysia kita ni kalau zaman dululah dia pergi ke Mekah belajar dengan Tok Tok Guru Syafi'i masih masyhur masa tu Guru-guru yang mereka belajar sama ada di Mekah atau Timur Tengah bermazhab Syafi'in. Kita-kita yang diajar juga daripada kitab fik Syafi'in. Majlis agama kebanyakannya menggalakkan fatwa dalam mazhab Syafi'in. Atas alasan inilah seolah-olah Islam masuk ke tanah Melayu bersama dengan aliran mazhab Syafi'i. Mengikut catatan sejarah seorang syekh bernama Abdul Aziz datang ke Melaka untuk mengislamkan Raja Melaka adalah penganut mazhab Syafi'i. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Perkembangan mazhab syafi'i ini cukup menarik Pertama kerana imam syafi'i ini Dia banyak merantau Bila dia merantau dia bertemu dengan murid-murid Dan dia boleh uh, mengajar Akhirnya ramai murid-murid terpengaruh Macam kita kata di Iraq, Al-Qarabisi Dan juga beberapa tokoh yang lain bila dia pergi Mesir, memang dia pun masa itu ilmunya cukup masak di Mesir dan ranum makrifahnya cukup mendalam dalam usia ujung akhir usianya. Jadi kelebihannya amat terserlah maka Imam Syafi'i mazhabnya masyhur di Mesir. ertinya mazhab Imam Syafi'i ini tersebar luas di kebanyakan negara. Saya ramai Uh, tokoh ulama datang kepada kami kadang-kadang bila bincang tu kita terkejut Rupa rupanya mazhab Syafi'i ada di tempat-tempat mereka ada uh, setengah tu kadang-kadang bila kita tanya daripada Afrika kau mazhab apa yang kata Syafi'i jugak oh, maka saya fahamlah di situ maknanya mazhab Syafi'i ini tersebar dengan luas kalau di sebelah uh, Yaman memang mazhab Syafi'i tersohor sangat saya pernah pergi ke Syam dan belajar di sana. Mazhab Syafi'i juga kuat kecuali mazhab qada ataupun mazhab tentang resmi itu mazhab Hanafi. Kalau di Mesir mazhab Syafi'i pun kuat. Ramai tokoh-tokoh mazhab Syafi'i yang saya dengar, yang saya faham bila bercakap mereka juga ramai bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Begitu juga di Iraq sebahagian yang kita bertemu ramai yang bermazhab Syafi'i. Di Mekah memanglah sekarang mazhab Hambali tetapi wujud juga sebahagian daripada tuan-tuan uh, guru yang bersifat tradisi lama turasi bermazhab Syafi'i rahimahullah. Di Nusantara sudah barang tentu mazhab Syafi'i adalah mazhab yang utama. Uh, mazhab ini tersebar luas di Nusantara di kemboja kalau kita pergi juga bermazhab Syafi'i dan juga sebahagian tempat-tempat lain mazhab Syafi'i ini tersebar luas. Antara sebab tersebarnya ramai tokoh-tokoh ulama bermazhab Syafi'i yang telah um, menyebarkan. Contohnya kita tengok macam di Syam macam mana kita baca sejarah tadi mazhab Syafi'i ini berkembang oleh Abu Zur'ah ah yang telah upah siapa dia boleh mengapa kitab muhtasa Imam Al-Muzani akan dibagi sekatu dina. Jadi orang naklah duitnya. Jadi hafalah budak-budak khususnya. Akhirnya bukan sekadar hafal, belajar, faham. Akhirnya jadi ulama terkenal, jadi alim, jadi suhu dalam mazhab syafi'i rahimahullahu ta'ala. Itulah sebabnya kita katakan dalam mazhab syafi'i ini tersebar dengan luas. di Mesir pun kita tengok banyak syekh-syekh Azhar juga dalam mazhab syafi'i. Begitu juga kalau kita bertemu dengan ulama-ulama sebahagiannya bermazhab syafi'i. Seterusnya tuan-tuan kita nak bincang juga sikit berkenaan dengan adillah fikhiyah dalam mazhab syafi'i. Apakah dia dalil-dalil fikih dalam mazhab syafi'i? Al-Imam Syafi'i mengajar kita untuk menjadikan Al-Quran sebagai masdar utama. Dan ini telah kita ketahui dan cara istimbatatnya juga diajar satu persatu. Keduanya adalah sunnah nabawi Allah wa Ketiga al ijma iaitu apa yang diijmakkan oleh sahabat Rasulullah SAW pada perkara yang berlaku khilaf tidak terkeluar daripada kata-kata mereka kepada yang lainnya yakni kesepakatan ummah khususnya para ulama dalam satu-satu zaman yang keempat al-qiyas iaitu dihubungkan hukum yang tidak ada dengan hukum yang ada berdasarkan illah yang sama berdasarkan kaedah yang kita panggil farak itu dihubungkan dengan asal dengan illah yang sama maka lahirlah hukum yang sama dalam tarikh Al-Mazahib Al-Islamiyah oleh Syekh Abu Zahrah telah dinaskan dalam kitab Al-Um di mana Imam Syafi'i telah menyebut bahawa lima ilmu mempunyai pelbagai peringkat. Kitab dan sunnah adalah sabit. Ijma' yang tiada padanya dalam kitab dan sunnah kenyataan sebahagian para sahabah radhiyallahu anhum yakni sahabat Rasulullah khilaf sahabat yang demikian itu dan juga kias. Kerana sahabat ni dia hidup zaman wahyu. Dia hidup zaman tashrik. Rasulullah SAW telah menghukumkan satu-satu hukum. Maka itu juga menjadi asas. Alimah Syafi'i rahimahullah ta'ala tidak mengambil. Kemudian kias. Tidak mengambil pendapat sahabat pada kebanyakannya kerana ia adalah istihak yang boleh jadi betul dan silap. Pandangan sahabat kadang-kadang Imam Syafi'i tak ambil boleh jadi betul atau sila dari segi dengan istihsan yang dipegang oleh mazhab Hanafi dan Maliki sebaliknya dengan tegas beliau menyatakan siapa beristihsan sebenarnya dia telah membuat syariat man istihsana faqad syarra jadi imam ini tak setuju cuma saya berpendapat dalam isu seperti ini lebih kepada uh, khilaf yang lafzi ataupun maksud yang kalau yang terima tu ada dawabitnya kalau yang tak terima ada sebabnya dari segi akli semata-mata. Siapa yang uh, begitu juga beliau menolak al-masalih al-mursalah. Beliau tidak menerima hujah berkenaan amalan ahli Madinah. Ini pandangan Imam Syafi'i. Di sana ada menyebut berkenaan kawai mazhab Syafi'i. Masalah-masalah cabangan ini menarik tuan-tuan. Seingatan saya dulu saya pernah dengar. Sebahagian daripada tokoh-tokoh mazhab maliki. Kenapa dia menghujahkan amal ahli Madinah. Kenapa dia menghujahkan seperti masalah mursalah. Kenapa dia menghujahkan tentang istihsan. Maka dinyatakan asbabnya, hujahannya ada asasnya juga. Di sana ada menyebut berkenaan kawaid mazhab syafi'i dalam nazamnya. Khamsun muharraratun kawaidu mazhab li syafi'i biha takunu khabira. Dararun yuzal wa'adatun kad hukimat wa kazash min masyaqqatu tajlibu taysira wa syakku la turfa'u bihi mutayaqqina wa niyyatu khallis lima perkara menjadi kaedah mazhab oleh iman syafi'i jadilah kamu mahir mudarat yang dihilangkan adara yuzan dan ada sebagai mahkamah hukum al-adatu muhakkamah begitu juga masyakah mengheret keringanan Al-masyakatu tajlibu taisir Syak tak boleh ditolak dengan yakin Al-yakin la yuzalu bisyaki Niat yang ikhlas jika kamu hendak pahala Niat yang ikhlas ni kita fahamlah. lah ha, Siapa dia yang tak niat ikhlas Maka macam mana dia akan ha, dapat pahala Di sisi Allah SWT Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah saya rasa sekadar itulah dulu yang kita dapat bincang pada malam, uh, malam ni. InsyaAllah kita sambung lagi fik iman syafi'i. Selepas daripada itu, kita buka soal jawab lah insyaAllah. Ada soalan? Um, selain daripada uh, kisah Sayyidina Omar tangan ni wabak tahun Adakah pada zaman Nabi sendiri pernah berlaku wabak besar? Wallahu alam. Ya uh, Yang masyhurnya zaman Nabi pernah berlaku satu yang dipanggil sebagai humma. Humma tu maknanya demam. Yang akhirnya Nabi doa kepada Allah supaya dicampakkan demam tempat yang lain. Dan akhirnya redalah orang Madinah daripada demam tersebut dan ini ada berlaku sekadar dalam skala di Kota Madinah Al Munawarah dan apa yang Nabi sebut ni biasanya kadang-kadang dia merentasi masa dan tempat dan zaman yang dipanggil sebagai min aala min nubuwah. Jadi bila disebut tentang kaedah pencegahan taun jelas menunjukkan kepada kita walaupun tidak berlaku pada zamannya berskala besar tetapi juga telah berlaku zaman selepas daripada itu wallahualam. a'lam. apa ini sebagai tanda-tanda akhir zaman. Sudah barang tentu kita katakan bahawa wa kullu atin qarib. Setiap yang berlaku tu hampir datang tu memang makin hampir. Dan kita pun mengetahui bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada tentu selepas daripada ini tiada lagi nabi kecuali turunnya Nabi Allah Isa alaihi salam dan berlakulah kiamat sebagaimana yang masyhur. Saya percaya tempoh PKP ini ramai yang dalam keadaan stres. Termasuk masalah rumah tangga. Jadi apakah nasihat untuk? Ya, mungkin kita boleh tengok sikit masalah stres di rumah, rumah tangga. Pertama sekali, sebaik-baiknya di sini kita ambil peluang. Apabila berlaku PKP ini maka kita cuba harmonikan rumah tangga kita kita cuba muhasabah sebab perkara ni tuan-tuan tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia sebagai contoh bahkan sejarah dunia secara seperti ini memang pun hampir sama dan satu-satunya wabak yang kita kata tidak berlaku bersifat setempat tapi hampir semua tempat Syria pun kita dengar dah Ghazah yang sebelum pada ni kata tak ada. Tebing Ghazah pun sudah ada. Di negeri-negeri yang lain pun sudah ada. Di Eropah yang terkenal dengan kehebatannya juga berlaku. Di Amerika pun kita tengok cukup hebat berlaku. Di mana-mana pun banyak berlaku. Jadi bila arahan supaya duduk di rumah. Dan rupa-rupanya kaedah duduk di rumah ni. Seolah-olah diterima pakai oleh WHO oleh negara-negara maju. Jadi bila kita duduk di rumah, sudah badan tentu kadang-kadang keselesaan rumah tu tidak selesa. Di sini kita belajar banyak perkara. Pertama, PA perangai anak-anak kita tahu. Yang kedua, perangai suami isteri yang kadang-kadang sabang hari nak temu wajah pun payah. Tapi dengan sebab berlaku seperti ini, kita boleh dekatkan. Kita boleh fahami dan kita boleh tengok PA Perangah, Akabudi, Budi sebagainya. Maka bila dah terkepung dalam rumah sebagai contoh, sebenarnya kita boleh membahagiakan rumah kita dengan cara kita mengisi apa yang sebaiknya. Antaranya sudah barang tentu kita boleh hiasi rumah kita dengan dengar ayat-ayat Al-Quran. Kalau kita tak mampu nak baca dek kerana alsa ataupun banyak dah baca mungkin kadang-kadang kita boleh baca ketika kita boleh pasang keset-keset ataupun kita kata daripada al-Quran daripada masyayikh yang kita suka dengar mudah-mudahan itu memberi ketenangan pada jiwa kita Nah, begitu juga dengan zikrullah yang kita sebut boleh memberi ketenangan pada jiwa kita ala bizikrillah uh, tatmainnul qulub sebaik-baiknya bila kita duduk di rumah kita banyakkan sembahyang sunat la taj'alu buyutakum kubura jangan kamu jadi rumah kamu tu sebagai kubur antaranya seperti sembahyang duha kalau dulu nak sembahyang dua rakaat ah pun payah sekarang mungkin kita boleh buat lapan rakaat ah. Kalau dulu kita nak semayang sunat selepas zuhur pun payah, sebelum zuhur pun payah. Sekarang kita ada masa, kita boleh semayang sunat, tak ada masalah. Begitu juga kita boleh buat banyak lagi acara-acara kebaikan yang kadang-kadang kita terlepas pandang ataupun tak ada masa. Sekarang seolah-olah Allah kurniakan kepada kita masa yang cukup banyak tak pernah berlaku yang saya katakan kita dapat dicutikan dengan begitu sahaja yang memungkinkan ini khusus kepada mereka yang bekerja dengan kerajaan atau swasta yang dapat duduk di rumah kalau dulu nak apply cuti pun kadang-kadang payah sebab itu kita ambil cara ni dalam bentuk yang positif yang kita fikir macam mana yang antara perkara yang paling penting bagi saya kita budayakan membaca sebab bila baca rumah yang sempit kita buka dalam ufuk minda kita kita baca sejarah sahabah, kita baca kisah-kisah yang menarik sekarang ni dalam YouTube terlalu banyak manfaat yang kita dapat siaran TV kita tengok yang baik-baik yang bersifat informasi ilmiah yang bersifat mendidik mengasuh kita tengok pula umpamanya kita dengar pula apa ni rancangan yang baik. Atau seumpamanya. Semuanya ini akan memberi manfaat Dan saya cukup uh, rasa kagum. Dengan sebab fikirlah. Saya tengok dalam Facebook. Terlalu banyak dah ustaz-ustaz yang menggunakan online. Yang menggunakan media-media Facebook. Mula dah menyampaikan ucapan. Yang terbaiknya juga kalau kita tengok lakunya persidangan ataupun kita kata meeting dalam bentuk uh, yang kita panggil antara satu sama lain berdasarkan kepada cakap yang kita cakap itu secara uh, video conference ataupun macam-macam kita gunakan yang aplikasinya cukup menarik. Jadi bila kita berada di rumah maknanya rumah juga kita boleh buat kerja kita boleh buat dalam bentuk yang santai-santai, kita boleh baca buku, kita boleh tengok. Sebenarnya ini merupakan satu perkara yang penting. Siapa yang duduk di rumah paling sempit sekalipun, tapi bila ada buku yang dibacanya, dia berada dalam satu taman yang cukup luar biasa. Ha, kita dengar orang kata, kalau kamu nak bahagia, seketika sehari gila makan tempat sedap. Kalau kamu nak bahagia seminggu, pergilah melancung. Kalau kamu nak bahagia setahun, buatlah kebun. Tapi kalau kamu nak bahagia selama-lamanya, bacalah buku. Belajarlah ilmu. Jadi ini peluang kepada kita untuk baca, untuk tengok, untuk kaji, untuk tekuni ilmu. Kita akan dapat, kita akan dapat, kita akan dapat jiwa ang kita pun rasa seronok dan kita dapat banyak kelebihan-kelebihan. Seperkara so, lagi mungkin di sini kita juga dengan isteri kita, dengan anak kita. Kita boleh bincang dari hati ke hati apa yang mereka nak, apa yang ni yang kadang-kadang masa dulu orang kata kita duduk dah kahwin, dapat anak anak kita besar, lima, enam orang kita tak cakap lebih daripada 5 minit itu pun tapi dengan masa yang ramai banyak masa ini ni kita boleh bercakap seorang-seorang kita boleh tengok apa minat dia sebagainya dan kita boleh bincang sama-sama pada masa itu insyaAllah hati pun jadi tenang. Kita beri kekuatan kepada sahabat kita, kepada anak kita, kepada keluarga kita, suami, isteri kita. Begitu juga akhirnya hidup pun rasa baik. Dan kita nak sangat. Harapan yang saya nak sangat, kalaulah lepas daripada apa ni PKP ni, uh, kita nak sangat masyarakat khususnya orang Islam di Malaysia ni pakat pergi masjid orang sebut sebutkan saya nak ke masjid nak insya-Allah kita kena pergi ke masjid. Kita imarah semenelah lagi hampir Ramadan. Kita kasih ke masjid, kita cinta kat masjid. Biar kita jadi macam tu dan kaki kita antara yang suka ke masjid selepas daripada ini. Begitu juga kalau kita dengar azan, nah, jadi kita ambil momentum apabila kita tak dapat pergi kerana untuk memutuskan memutuskan rantai rantai yang kawi ini kita ganti dengan kerajaan PKP ini insya-Allah. In hadirat yang dirahmati Allah, kalau duduk di rumah antara perkara yang mungkin kita boleh juga mengambil inisiatif, kita cuba tengok satu dua perkara yang mungkin kita boleh mula untuk jinak dari segi Uh, membina skill skill Contohnya masaklah, paling mudah. Uh, mungkin malam hari ni uh, masak nasi goreng Amerika, esok nasi goreng Cina, lusa nasi goreng India, akhirnya nasi goreng Melayu, nasi goreng Kapung, nasi goreng Ayam. Nasi goreng pun kat 14 dah. Jadi 14 malam tu pada nasi goreng je. Ha, uh, begitu juga dengan nasi lemak dan seumpamanya. Ini saya cakap bukan apa, bukanlah uh, setiap hari kita duduk masak tapi setiap hari wajib ataupun mesti kita kena makan. Ha, jadi setidak-tidaknya kita menggunakan kreativiti uh, kita pada masa kita bersama dan kita tidaklah tergaduh-gaduh ataupun untuk nak cepat pergi mari, pergi mari tak ada kita duduk di rumah. Kita relax betul-betul, kita tenang betul-betul, kita reflect badi, kita buka minda kita. Tapi yang penting kalau boleh ketika kita berada di rumah kita juga akan dapat dipahlakan oleh Allah yang dimasukkan dalam mizan hasanat kita pada hari yang dinyatakan oleh Allah yauma yang faumalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim jadi sekadar itulah nasihat saya kepada yang stres buangkan stres sejukkan diri sabar dan sentiasa muhasabah lakukan amalan yang mendekatkan diri kepada Allah kemudian bina hubungan dengan kaum keluarga terutamanya suami isteri, anak-anak, ibu bapa untuk memperkukuhkan hubungan yang sebaik-baiknya mudah-mudahan itu menjadikan kita bertambah akrab antara satu sama lain sekadar itu aku lukau lihazza wa astagfirullah na'zim alaikum bismillahirrahmanirrahim Allahumma faqihna fi din alim ta'wi Allahumma ca'na minal lazina istimul bin asana wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ya yeah. makin kurang nah no?